بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ما عملنا في هذه السنة مما نهيتنا عنه فلم نتب منه ولم ترضاه ولم تنسه وحلمت علينا بعد قدرتك على عقوبتنا ودعوتنا إلى التوبة منه بعد جرأتنا على معصيتك فإننا نستغفرك فاغفر لنا وما عملنا فيها مما ترضاه ووعدتنا عليه الثواب فنسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله منا ولا تقطع رجاءنا منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Segala puji itu bagi Allah, Tuhan pentadbir seluruh alam. Semoga Allah mencucurkan rahmat dan sejahtera atas junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga dan sahabat-sahabat baginda sekalian. Ya Allah, wahai Tuhan kami, perkara-perkara yang telah kami lakukan daripada perbuatan-perbuatan yang Engkau larang dalam tahun ini, maka kami belum bertaubat daripadanya. Padahal Engkau tidak meridai dan Engkau memang tidak melupakannya. Dan Engkau berlembut, tiada mengazabkan kami, malah memberi peluang supaya kami bertaubat selepas kami ceburkan diri melakukan maksiat itu. Maka kami sekalian mohon keampunan-Mu. Ya Allah, ampunilah kami dan mana-mana perbuatan yang telah kami lakukan sepanjang tahun ini yang Engkau redai dan yang telah Engkau janjikan ganjaran pahalanya. Maka kami mohon diperkenankan akan perbuatan amal bakti yang telah kami lakukan itu, dan Engkau tidak menghampakan harapan kami. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemurah.